Black Rock ni saya dah ulas masa ceramah saya dengan PAS. Lepas tu, oh sikit pasal ceramah saya dengan PAS tu. Bila saya ceramah dengan PAS, oh koyak geng-geng AMDAP ni. Lepas tu sampai dia pula pergi hasut orang PAS. Dia kata jangan ambil Hisham Jalil. Eh, kau sibuk pergi hasut orang PAS. Oh, lepas tu ada lagi fitnah. Ada dalam TikTok, saya tengok dia kerat saya, gambar saya. Lepas tu ucapan Husam. Husam masa tu, Husam Musa attack Haji Hadi. Dia tulis kat situ, Hisham Jalil fitnah Haji Hadi dah bila aku pula dah. Ucapan Husam Musa, bukan Hisham Jalil. So jangan buat fitnah lagi. Budak-budak ni, dia orang ni. Kuat fitnah. Si kaki fitnah awak, menang dulu jadi pembangkang. Kau kuat fitnah, menang dengan fitnah. Sekarang jadi kerajaan pun nak fitnah orang lagi. Apalah. Satu. So berkenaan dengan Black Rock ni, saya dah ulas masa ucapan saya dengan PAS. Dengan saya dah ulas masa saya punya TV-TV. Saya kata Black Rock ni macam ini. Sebabnya pelabur banyak tak nak masuk sini. So lepas tu tiba-tiba kita desperate sangat. Kita desak nak ambil Black Rock ni. Padahal Black Rock ini pegangan dia, kita nak masuk dalam konsortium dalam 30%. Pegang interest kepentingan dalam 39 airport-airport ini. Airport ini tempat yang sensitif. Orang keluar masuk apa semua kita tahu. Immigration lah apalah, orang masuk semua-semua kita tahu. Awak nak bagi pada Black Rock ini yang kita syarikat-syarikat, even dalam negeri punya syarikat yang KFC ke apa benda semua, Starbucks pun kita dah boycott. Dia tak terang-terang support Israel. Ni syarikat ni yang mana pegawai dia pernah buat kenyataan support Israel ni pun kita nak bagi peluang. Lepas itu menteri kita pula pertahan. Ini yang saya tak faham. Takkan tak ada syarikat lain yang kita nak pertimbang. Kalau dah tak ada syarikat lain pula, itu pasal saya kata mereka ni bila dia buat dasar, dia jadi overconfident. Dia ingat tak kisah pasal rakyat kita apa. Naiklah minyak RM1 20 sen tak apa. Rakyat boleh terima. So rakyat kita ni konon tolerance kita tinggi. Bagi kepada Black Rock pun tak apa. Ini pun tak apa. Dia boleh terima. Esok pilihan raya dengan duit yang dia ada, mungkin dia boleh bagi gula-gula ataupun hire banyak cyber trooper ke apa ke, saya tak tahu. Untuk menang lagi cara mereka yang mereka buat dulu. So sebab itu kali ni tuan-tuan, kita tak boleh bagi peluang begitulah kepada mereka. Dan satu lagi saya nak cerita pasal break ni. Madanon-madanon ni semua duk cerita, oh, kita masuk break. So apa ke benda break ni? Break ni ialah Brazil, Russia, India dengan China. Saya daripada dulu masa saya kat IPU pun saya dah dengar break ni. Berapa tahun, 20 tahun lepas saya ingat, berbelas tahun lepas. Break ni tahun 2006. BRIC ni adalah kumpulan negara-negara ini yang mempunyai pasaran dia kalau dikumpulkan besar berbanding dengan pasaran Euro dengan Amerika. Cuma bila kita masuk BRIC ni, kita kena tengok juga apakah kebaikan kepada kita. Sebab BRIC ni pun tak semua kita masuk satu coalition ini akan menguntungkan. Kita untung rugi tu kita kena kaji betul-betul. Sebab kita ni negara kecil. Biasanya bila kita masuk pakatan macam ini, negara besar yang akan dapat banyak benefit. So apa yang kita dapat? So sebab itu kita kena lihat semula lah. Dan bila kita nak buat pakatan dia panggil supranational macam ini, macam European Union, so dia kena ada tiga perkara biasanya. Nombor satu, open border ataupun siapa-siapa boleh masuk bekerja macam di European Union. Second, free trade. So kita boleh free trade. Yang ketiga lah common currency. So kalau BRIC ni macam mana, kita tak ada common currency. Kalau kita nak buat free trade nanti, kita buka semua, kita pula nanti jadi masalah. So dia ada pro and con dia. Lepas itu kalau kita buat open border nak masuk sini, ramai lagi lah orang luar, pekerja asing ke apa masuk ke sini. So kita kena tengok macam mana. Berkenaan dengan common currency tu, macam dekat US, 90% of trade dunia ni dia orang pakai US dollar. So BRIC ni kalau dia nak menggantikan US dollar, dia nak buat macam mana? So ada cadangan itu hari untuk pakai sovereign gold bond ataupun bond pakai emas. Tapi masalah gold punya bond ni, dia akan naik turun pasaran. Harga emas kadang naik, harga emas turun. So orang tak nak, macam mana kita nak buat settlement berdasarkan emas ni? Sebab itu kita pakai US dollar. So the point is banyak dia punya perkara yang kita kena lihat. Sebab itu kita nak menteri yang cakap, nak melihat benda-benda ini. Kalau menteri ini tak cakap, tak faham dan kita main sains aja,
Itu lama-lama kita yang rugi, kita main masuk, kita declare apa orang kata kononnya pergi bilion-bilion kita dapat apa ni pelaburan, padahal tak, dulu dia kata 329 bilion pelaburan masuk. Itu bukan pelaburan masuk, itu cuma dia register interest, yang masuk sebenarnya 30 bilion aja. So bayangkan, nampak? So perkara-perkara begini yang kita nak pentadbiran yang cekap, adil dan betul-betul apa ni orang kata apa, yalah, bersih, cekap dan inilah semua pentadbiran ni kita tak nak menteri. Kalau kat, awak rasa menteri guling-guling ni boleh fikir ke benda-benda ni? Ha. Dia 2 tahun lepas dia guling-guling. Hari ni awak suruh dia fikir pasal break ni kan. Macam mana? Pertama kali dalam sejarah kita punya kedudukan dari saing lebih rendah daripada Thailand dengan Indonesia. First time in history. Kita tak pernah, tak pernah dalam sejarah negara Malaysia ni indeks daya saing kita teruk macam ini. Jatuh 7 anak tangga kepada nombor 34 daripada 67. Itu belum kira negara di Asia Pasifik. Negara Asia Pasifik daripada dalam survey mereka ada 14 negara tu, kita nombor 10 sekarang. Nombor 10 daripada 14, paling teruk. Ini reflect kepimpinan macam apa, keyakinan pelabur kepada kita lah. Maksudnya dia tak yakin dah lah begitu. Ringgit hari ni jatuh balik kepada 4.71 dan bursa jatuh di bawah 1,600, jadi 1,590 lebih. So sebab itu saya cakap dulu, ini saya dah cakap 3-4 bulan lepas masa awak ada dekat sini kan. Saya cakap jangan guna duit kita sendiri, JLC ke apa, KWSP lah, untuk beli ringgit. Saya cakap kalau pakai macam tu sekejap aja menguap, ringgit akan teruk balik dan bursa akan teruk balik. Hari ni jadi macam ni. Dia artificial. Macam saya cakap, awak berniaga nasi lemak, orang tak nak beli sebab nasi lemak awak tak sedap, tak laku. Awak pergi beli sendiri nasi lemak awak. Habisnya awak habis duit masak nasi lemak, nasi lemak awak akan jadi basi. Sebab itu saya cakap ini tak masuk akal. Kejap bos, lagi 20 minit. Gelas kosong. Oh, gelas kosong. Okey. Dia mahu aku take gelas. Itu sebab saya cakap. Lepas tu indeks daya saing ini teruk. Bursa pun teruk. Sekarang ni daya saing kita teruk, pelabur tak nak masuk. Harga minyak naik. Lepas tu harga barang pun naik. Ringgit turun, barang naik, minyak naik. Ini yang menjadi apa yang terjadi pada negara kita sekarang. Jadi apa komitmen mengenai ketidakkecekapan menteri-menteri yang ada sekarang ni lah. Itulah saya saya ringkas, menteri-menteri ini cepat koyak, emosional. Bila kita tanya dalam parlimen, dia mengentak-entak meja, betul tak? Lepas itu, lepas tu dia suruh orang shut up. Lepas tu dia urut nak hantar petrokar sebab dia tak boleh nak jawab. Dan ramai menteri-menteri ini, ramai menteri-menteri ini, pengalaman yang dia ada adalah guling-guling tengah jalan. So sebab tu saya cakap, macam mana menteri ni pengalaman dia guling-guling tengah jalan, lepas tu tiba-tiba KSU ke pegawai tinggi kerajaan ni semua kena report pada dia. So ini yang menjadi masalah. Sebab dulu mereka beranggapan macam ini, kalau menteri tu tak ada pengalaman atau tak ada ini, tak apa sebab KSU pegawai-pegawai apa semua boleh support. Tapi siapa yang duduk dalam kerajaan lama tahulah. Saya pun dalam kerajaan lama, awak punya banyak, awak punya kerajaan dulu kan lama, Din pun ada dalam kerajaan. So sebenarnya kita perlukan menteri ni yang ada kecakapan dan pengalaman untuk buat keputusan. Sebab dalam kerajaan berbagai pihak bagi input. KSU bagi input, pengarah bagi input, NGO bagi input, rakyat bagi input. Dan semua input-input ini kan tak semua betul, tak semua salah. So dia ada pro and con, dia bergantung kepada budi bicara menteri untuk ambil mana yang terbaik. Ini yang kita kena, menteri yang berpengalaman dan menteri yang ada kebijaksanaan. Tapi kalau menteri tu pun tak tahu, baca benda pun tak faham, so akhirnya ini yang kena tipu dekat konsultan ke apa ke, bayar konsultan berjuta-juta tapi kena trick pada konsultan. Mungkin konsultan tu ada agenda atau tak faham. Macam saya cakap dulu lah pasal isu minyak dan sebagainya, kita ambil konsultan daripada luar negeri, dia tak tahu keadaan ekonomi Malaysia ni macam mana. Dia buat suggestion macam itu, habis kita semua ni kena. Atau itulah. Sebab itu saya kata kita kena ada menteri yang ada wisdom untuk mempertimbangkan semua hujah-hujah ini dan membuat keputusan yang terbaik untuk rakyat. Inilah amanah rakyat bagi itu. Tapi kalau menteri ini
buat keputusan yang menyusahkan rakyat, saya rasa kita kena tukarlah semua ini. Kena ketukar sajalah. Macam mana nak tukar, kita kena nombor satu, kita kena bagi signal dulu di PRK-PRK akan datang. Lagi satu, setiap kali kerajaan naikkan gaji penjawat awam, lepas itu kan dia tarik, macam itu hari dia naikkan gaji, dia bagi bonus apa RM2,000. Lepas tu dia tarik dengan apa, ada sekali tu ada satu benda dia tarik kan, dia tarik balik. Kali ni dia tarik dulu. So dia bagi, nanti dia mungkin dia janji nak bagi kenaikan gaji, tapi saya tak tahu dia bagi ke tak, tak tahu bila. Tapi kalau dia bagi kenaikan gaji tu, mungkin cukup-cukup ataupun tak cukup untuk menampung kenaikan-kenaikan yang rakyat nak kena bayar ni, daripada kos-kos ini. Sebab bila diesel naik, sengal belang naik, saya pun tadi saya ada order barang, dia kata dah naik dah 20%. Saya tak nak cakap daripada supplier mana lah, tapi dia pun kena tertekan jugalah. So apa nak, apa ni, semua naik, semua naik. Ready made. Anwar mengugut-mugut, dia kata kalau naikkan harga nak tarik lesen, berapa ribu orang awak nak tarik lesen ni. Dia tak boleh, awak yang tarik macam tadi 4 ke 10 bilion daripada pasaran ni. Kita tahu duit ni datang daripada kita, akan menaikkan harga. Lepas tu bila peniaga-peniaga ni tertekan, awak tak bagi naikkan harga. So itu tak logik tu sebenarnya. So itu yang saya kata inilah. So daripada segi ekonomi, yalah, government need to do better lah. Tapi jangan mengusahakan rakyat. Ini kita kena bagi signal kepada kerajaan supaya fikir yang betul sikit. Solution atas meja dah ada. Macam saya cakap tadi, easy aja dia boleh dapat 10 bilion lah, daripada untuk kalau dia address ketirisan SST. Itu aja yang dia perlu buat. Tapi dia takut nak buat, sebab kalau dia address ketirisan SST, maka dia punya taikun-taikun toke-toke yang ini dia ni akan marah. Dan sebenarnya ketirisan diesel ni, kalau buat cukai, sistem cukai yang macam kita buat dulu GST, dia boleh nampak tau cost structure. Katakan orang itu jual diesel ataupun beli diesel ini, kita boleh nampak dalam cost structure tu macam mana, ada sikit apa ni orang kata, boleh detect. So itu pasal ada sengah-sengah pihak yang taikun-taikun ni tak mau kita buat GST dulu. Dia takut, dia takut kita nampak cost structure dia, dan dia takut kita address ekonomi gelap yang ada berapa 1 trilion ke apa yang kita cakap gitu-gitu. So kenapa rakyat kena bayar lebih untuk apa satu pihak ini dan menaikkan diesel dan punish kita? Sebab, tapi kita tak nak address ekonomi gelap, kita tak nak address ketirisan SST, dan kita pun ambil sambil lewa pada penyeludup-penyeludup ini. So penyeludup, orang yang lari SST dengan ketirisan ini yang salah, yang kenanya kita kena bayar. Lepas itu, dua Perdana Menteri, satu Perdana Menteri Singapura, jumpa Perdana Menteri Malaysia, bincang panjang-panjang, lalas keputusannya bawa cikgu bahasa Inggeris masuk. Itu hasil. Itu hasil dia. Dia masa mereka menang tu dia terkejut. Lepas tu pada ketika itu dia 2018, dia cuma tak tunai manifesto tu. Dia tak tunai berkenaan dengan apa, minyak, dia tak tunai berkenaan dengan PTPTN, dia tak tunai berkenaan dengan macam-macam benda, tol tak tunai. Dia buatlah adjustment sikit tapi dia tak tunai. Sekarang ni bukan sekadar dia tak tunai, dia buat terbalik daripada apa yang dia cakap. Dia tarik lagi. So bukan sekadar dia tak turun, dia naik paling tinggi. So ini yang menjadi masalah. So awak cakap apa, dia orang cakap, saya nak tanya Anwar, ni kan apa benda dia cakap ni? Itu daya, daya sering ringgit dan bursa saham jatuh. Okey, tadi ada orang tanya saya mana dia punya ni. Ini ini satu lagi ya. Tadi diesel, nanti kita akan bincang lagi, tapi ini menjadi masalah lah kepada kerajaan. Dan saya nak cakap pada yang sekarang ni, kita akan ada PRK-PRK PRK Sungai Bakap. Pada pengundi Sungai Bakap, kalau awak tak setuju dengan tindakan kerajaan ni, kalau nak memberi signal kepada kerajaan, dia awak tak setuju dengan apa yang dulu dia janji lain, buat lain ini, inilah masanya untuk kita bagi signal kepada kerajaan. Di Sungai Bakap, kalau satu apa ni, adun yang Perikatan Nasional ni menang semula, dia tidak akan mengubah komposisi kerajaan pun. Tetapi adalah satu signal yang besar, terutama kalau Perikatan Nasional di calon itu menang lebih besar majoriti daripada situ, dan bagi signal pada kerajaan dan rakyat tak setuju dengan apa yang kerajaan buat ni. So rakyat kena ini, saya tahu orang UMNO
Cuma orang sekarang macam saya cakap tadi, UMNO ni ada dua, satu UMNO, satu AMDAP. Dan pada saya berkenaan dengan UMNO ni, ada orang tanya saya lah berkenaan UMNO. Itu hari bila UMNO kata nak panggil balik pemimpin balik, reporter paling awal sekali telefon saya. Saya kata, saya okey dengan UMNO tapi saya tak nak masuk AMDAP. Saya kata, AMDAP ni menjadi masalah. Saya kata, atas tu di AMDAP. Lagi UMNO bersama dengan DAP, ia menjadi masalah. Dan pada saya, kalau kita nak bina semula UMNO, kita kena kalahkan AMDAP. Ini saya nak cakap pada orang UMNO kat sini. Kalau awak nak bina semula UMNO, untuk UMNO ni bangkit semula menjadi dominan, awak tak ada pilihan lain selain awak kena kalahkan AMDAP. Itu saja. So sekarang ni yang pergi bertanding pilihan raya di PRK-PRK ni semua, bukannya UMNO. Ini AMDAP. So sebab itu kaum bi UMNO pun saya nak cakap, yang masih setia kepada UMNO, untuk awak bina semula UMNO ini, awak kena tewaskan AMDAP di PRK-PRK ini. Saya tahu kebanyakan kaum bi UMNO di PRK dan PRN sebelum ini, dia just tak keluar mengundi. Ada 40% daripada kaum bi UMNO yang tak keluar mengundi. Dulu kaum bi UMNO, saya tahu daripada 100% itu, 10-20% masih undi. 20% dah undi Perikatan Nasional, 20% lagi tak keluar mengundi. Cuma untuk sementara waktu ini, saya nak kata, mungkin awak kena ambil satu pendekatan yang lebih drastik untuk menunjukkan signal. Bila awak undi orang lain selain daripada Pakatan PHBN ni, bukan bermaksud awak undi menentang UMNO, tidak. Itu bermaksud awak menentang AMDAP. So kita kena tewaskan AMDAP untuk kita bina semula UMNO ini. Itu, saya bukan lagi orang UMNO tapi itu yang saya nampak. Di Sungai Bakap, bagi isyarat kepada kerajaan hari ini yang kita tak setuju dengan mereka ini. Sebab implikasinya apa? Implikasinya, kalau kerajaan naikkan harga diesel RM1.20 sen pun, dia menang di Sungai Bakap. Maksudnya dia tak kisahlah. Dia kata, aku buat apa pun menang juga. Bagi petrol. Lepas ini, tak apa. Petrol naiklah sikit. Dengan 20 sen, 30 sen, dulu dah naik diesel, kita masih menang. So, signalnya tu tak bagus. So, sebab itu saya kata, untuk rakyat biasa, bagi signal kepada kerajaan. Untuk ahli-ahli kaum bi UMNO pula, ini yang pada saya, awak kena inilah. The fact that hari ini yang ada kat sini, berapa orang ini, dekat 10 orang ada kat sini, awak semua orang UMNO yang datang dengar saya punya live ni, maksudnya awak pun tak setuju dengan AMDAP. Betul tak? Awak tak setuju dengan AMDAP. Mesyuarat kat cawangan tu buat usul tak sebecatan. Awak buat mesyuarat di cawangan, tak sampai di atas. Dan saya dengar itu hari, apa, saya ulas sikit pasal UMNO lah. Orang-orang AMDAP memang tak suka saya ulas pasal UMNO. Tapi bila dia ulas pasal saya dengan PAS pula, sedap je dia cakap. So sedap mulut dia cakap. Apa pula kau sibuk-sibuk pasal aku dengan PAS pula dah kan. Dia ulas pasal kita sedap. Tapi kita nak ulas UMNO ni sebagian daripada kerajaan. Kita yang bayar gaji menteri-menteri, so kita ada hak untuk cerita pasal UMNO. So sebab itu saya cakap, untuk UMNO hari ini, untuk awak bina semula, itu hari saya dengar di convention Barisan Nasional Johor, baru-baru ni kita cerita sikit pasal BN lah, Zahid tak datang. Betul, siapa daripada BN Johor sini boleh beritahu saya yang daripada ni? Zahid Hamidi, pengurusi Barisan Nasional, tak datang di convention Barisan Nasional Johor. Dia hantar Zamri. Kenapa pula tak datang? Biasa convention BN negeri kenalah pengurusi datang, betul tak? Dia bagi alasan dia ada majlis TVET pula dah. TVET ni bagi KSU je lah, betul tak? Pergi ataupun ini. So ini convention Barisan Nasional, dia tak datang. Saya dengar cerita sebab akaun umbi daripada Barisan Nasional dekat situ, dia ada buat survey. Ini saya dengar, siapa daripada BN Johor boleh komen lah. Dia orang ada buat survey. Dia survey, dia kata ada bagi 4 pilihan ke apa. Sama ada akaun umbi UMNO dan Barisan Nasional di negeri Johor, pilihan raya PRN akan datang atau dalam PRU ini nak pergi macam mana. Adakah nak pergi dengan PHBN ataupun nak pergi solo Barisan Nasional? So yang saya dengar dapatan daripada survey tersebut adalah kebanyakan daripada akaun umbi Barisan Nasional dan UMNO di Johor nak pergi solo, BN solo.
tak nak pergi dengan PHBN eh. Siapa yang boleh sahkan perkara ni, sahkanlah. Ini apa yang saya dengar, siapa yang nak nafi, nafi lah. Lepas tu pergilah tanya daripada orang Johor. Dan mungkin sebab itu pengerusi Barisan Nasional Negeri Johor tak datang, Zahid Hamidi tak datang. Sebab saya tahu Zahid Hamidi nak bawa dalam PRN, PRU nanti bersama-sama dengan PHBN, dia bersama dengan PH, dengan AMDAP. Itu yang menjadi orang kata menjadi isu, ada gap antara apa yang AMDAP ni di atas nak dengan apa yang UMNO original di Akaumbi ni nak. Ini yang menjadi masalah dalaman kepada mereka. Okey,